One. One, two. Three, one. Four. Five, 10. 11, 5. 2, 3, love. Love. 1, 2, 6, 9, 2. 2, 11, 2. 4, 2. 4, 3. 4, 4. 6, 0. 6.8, 9, 10. 11. 2. 2. 2. 2. 6. 6, 5. 5, 8. 8. 9, 6. 7, 10. 11, 7, 8, 10. And the match, 4, love.